RM18 nasi goreng ayam. Apa benda ni, sayang? Ni apa benda ni? Goreng sekali tu. Seorang lelaki berasa berang apabila nasi goreng ayam yang dibelinya dikenakan harga RM18 sepinggan. Kejadian dikatakan berlaku di salah sebuah kedai mamak di sekitar Kampar. Tidak berpuas hati dengan harga yang terlalu mahal, lelaki ini kemudiannya mula membuat bising di dalam kedai dan mempertikaikan kebersihan kedai tersebut. Kekecohan yang berlaku menyebabkan beberapa pekerja restoran segera lari bersembunyi, meninggalkan rakannya terpinga-pinga seorang diri. Semua lari. Diamlah deh, panggilah deh. Kedai Islam, restoran, murtabak 24 jam. Bersih sekali kedai ni dekat dunia. Malaysia. Kedai Mubara, kedai Islam di Kampar. RM18. Nasi goreng ayam. Cepatlah report balai. India dah tengah samun dekat kedai Islam. Kita bayar duit tu apa macam kertas. Ha? Engkau minta RM18. Padahal, nampak ni. Merah-merah daging dia. Fresh betul. Ah, nampak dia meh dia, sudu dia. Fuyu, pedal dia. Pedal. Iya. Kedai mamak. Nampak kedai mamak. Oh, dia kedai mamak. Dia kedai goreng. Ha, ni roti canai goreng dia. Tama peganglah dulu. Panas-panas, abuk keluar. Aish. Fuh. Fuh. Buat belakang, tak cuci. Lepas tu goreng je. Minta RM18. Bang. Tak. Apa benda ni, sayang? Ni apa benda ni? Goreng sekali dulu. Siapa yang goreng, bayar kat kaunter. Ini dia abang dia. Abang. Goreng mi goreng ya. Bang, report lah balai lu, report balai lu.